खिलाफत के बिना अपना नहीं कुछ भी गुजारा है, यही जुल्मात बहरोबर में एक अपना सहारा है। खिलाफत के बिना. Isa Al-Masih alaihissalam dari Palestina ke Kashmir bahagian ketiga. Keadaan Isa Al-Masih alaihissalam sebelum saat penangkapannya tiba adalah seperti yang dinyatakan dalam Matius bab 26 ayat 36-42. Maka sampailah Yesus bersama-sama muridnya ke suatu tempat yang bernama Getsemani. Lalu ia berkata kepada murid-muridnya, "Duduklah di sini sementara aku ke sana untuk berdoa." Dan ia membawa Petrus dan kedua anaknya Zebedus sertainya. Maka mulailah ia merasa sedih dan gentar, lalu katanya kepada mereka, "Hatiku sangat sedih seperti mau mati rasanya. Tinggallah di sini dan berjaga-jaga dengan aku." Maka ia maju sedikit lalu sujud dan berdoa, katanya, "Ya Bapakku, jika sekiranya mungkin, biarlah cawan ini lalu daripadaku, tetapi janganlah seperti yang ku kehendaki, melainkan seperti yang engkau kehendaki." Ayat yang sama juga boleh ditemui dalam Markus bab 14 ayat 33 hingga 36 dan Lukas bab 22 ayat 41 hingga 44. Isa Al-Masih alaihissalam sungguh sedih dan gelisah dalam doanya sehingga dinyatakan, lalu katanya kepada mereka, "Hatiku sangat sedih seperti mau mati rasanya." Isa Al-Masih alaihissalam begitu yakin doanya akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala kerana dia sendiri seringkali memberitahu murid-muridnya bahwa seorang hamba yang jujur lagi beriman akan didengar doanya oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti kata Isa Al-Masih alaihissalam dalam Matius bab 21 ayat 22, "Dan apa saja yang kamu minta dalam doa dengan penuh kepercayaan, kamu akan menerimanya." Dan dalam Yahya bab 11 ayat 41-42, lalu Yesus mengadah ke atas dan berkata, "Bapa, aku mengucapkan syukur kepadamu karena engkau telah mendengarkan aku. Aku tahu bahwa engkau selalu mendengarkan aku." Sudah tentu dalam keadaan yang sangat kritikal seperti ini, Isa Al-Masih alaihissalam akan diselamatkan oleh Allah SWT, seperti mana dijelaskan dalam Ibrani bab 5 ayat 7. Dalam hidupnya sebagai manusia, ia telah mempersembahkan doa dan permohonan dengan ratap tangis dan keluhan kepada Dia yang sanggup menyelamatkannya dari maut, dan kerana kesalehannya ia telah didengarkan. Ayat ini benar-benar memberi jaminan bahwa doa Isa Al-Masih alaihissalam di Taman Getsemani juga telah didengar dan diterima Allah Subhanahu wa taala. Isa Al-Masih alaihissalam tahu bahwa Allah Subhanahu wa taala akan menyelamatkannya, tetapi tidak mengetahui cara bagaimana dia diselamatkan. Para ulama Yahudi telah merancang untuk membunuh Isa Al-Masih alaihissalam di atas tiang salib agar beliau mati terkutuk kerana mendakwakan dirinya nabi palsu. Namun Allah Subhanahu wa taala mempunyai rencana lain, dan dia adalah sebaik-baik perencana. Bagaimana caranya Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan Isa Al-Masih alaihissalam dari mati terkutuk di atas tiang salib? Semasa Isa Al-Masih alaihissalam dalam proses pengadilan, istri Pilatus hakim telah bermimpi. Dalam mimpi ini telah disampaikan kepada Pilatus seperti mana terdapat dalam Matius bab 27 ayat 19. Ketika Pilatus sedang duduk di kerusi pengadilan, istrinya mengirimkan pesan kepadanya, "Jangan engkau mencampuri perkara orang benar itu, sebab kerana dia aku sangat menderita dalam mimpi tadi malam." Ini adalah langkah pertama cara Allah SWT menyelamatkan Isa Al-Masih alaihissalam dengan melalui istri Pilatus yang membenarkan bahwa Isa Al-Masih alaihissalam tidak bersalah. Setelah Pilatus menerima pesanan istrinya, maka dia berusaha menyelamatkan Isa Al-Masih alaihissalam. Ini diterangkan dalam Yohanes bab 19 ayat 12. Sejak itu Pilatus berusaha untuk membebaskan dia. Pilatus begitu yakin bahwa Isa Al-Masih alaihissalam tidak bersalah. Ini digambarkan dalam Matius bab 27 ayat 22-23. Kata Pilatus kepada mereka,
Jika begitu, apakah yang harus kuperbuat dengan Yesus yang disebut Kristus? Mereka semua berseru, ia harus disalibkan. Katanya, tetapi kejahatan apakah yang telah dilakukannya? Namun mereka semakin keras berteriak, ia harus disalibkan. Seseorang yang disalib tidaklah seperti orang yang digantung, yakni mati dengan serta-merta. Seseorang yang disalib dengan tangan dan kaki dipaku serta dibiarkan 3 hari 3 malam tanpa air dan makan adalah sebagai penyiksaan. Jika didapati masih hidup selepas 3 hari, maka tulang-tulang orang tersebut akan dipatahkan. Dengan cara ini akan mati akhirnya dengan cara perlahan-lahan. Berdasarkan kepada kitab Injil, Isa Al-Masih alaihissalam diletakkan di atas salib selama 3 jam saja dan tulang-tulangnya juga tidak dipatahkan. Pilatus yang berusaha menyelamatkan Isa Al-Masih alaihissalam dengan sengaja melewat-lewatkan hukuman yang dijatuhkan sehingga pada hari Jumaat tengah hari. Apabila hari menjelang malam bermakna berbulanya hari suci Sabat dan membiarkan seseorang masih tergantung di tiang salib adalah dilarang. Perkara ini boleh dirujuk dalam Yohanes bab 19 ayat 31. Karena hari itu hari persiapan dan supaya hari Sabat mayat-mayat itu tidak tinggal tergantung pada kayu salib sebab Sabat itu adalah hari yang besar. Dengan kehendak Allah SWT terjadi ribut menyebabkan suasana pada ketika itu gelap seperti sudah hampir malam sebagaimana terangkan dalam Lukas bab 23 ayat 44. Ketika itu hari sudah kira-kira jam 12, lalu kegelapan meliputi seluruh daerah itu sampai jam 3. Kitab Injil seterusnya menjelaskan dalam Markus bab 15 ayat 34, dan pada jam 3 berserulah Yesus dengan suara nyaring, Eloi, Eloi, lama sabachthani, Allahku, Allahku, mengapa engkau tinggalkan aku? Isa Al-Masih alaihissalam berseru sedemikian rupa kerana sebelum itu dia telah berdoa dengan bersungguh-sungguh agar diselamatkan dari kematian terkutuk di atas tiang salib, tetapi dia tidak memahami seolah-olah Allah SWT telah meninggalkannya, sedangkan pada kebiasaannya Allah SWT mendengar dan menjawab doanya. Sebenarnya Isa Al-Masih alaihissalam dengan ketentuan dari Allah SWT telah jatuh pingsan seperti mana dijelaskan dalam Yohanes bab 19 ayat 33 hingga 34. Tetapi ketika mereka sampai kepada Yesus dan melihat bahwa ia telah mati, mereka tidak mematahkan kakinya, tetapi seorang dari antara prajurit itu menikam perutnya dengan tombak dan segera mengalir keluar darah dan air. Bidang kedokteran mengesahkan darah dan air yang keluar membuktikan jantung Isa Al-Masih alaihissalam masih berfungsi. Ini menandakan beliau hanya pingsan saja yang disangkakan telah mati sehingga para askar Rom pada waktu itu berpendapat tulang-tulangnya tidak perlu dipatahkan. Selanjutnya seorang pengikut Isa Al-Masih alaihissalam bernama Yusuf dari Arimatia meminta dari Pilatus agar Isa Al-Masih alaihissalam diserahkan kepadanya. Pilatus keheranan kerana Isa Al-Masih yang diusahakannya agar selamat sebegitu cepat matinya. Perkara ini dijelaskan dalam Markus bab 15 ayat 44. Pilatus heran waktu mendengar bahwa Yesus sudah mati, maka ia memanggil kepala pasukan dan bertanya kepadanya apakah Yesus sudah mati. Sebenarnya Isa Al-Masih alaihissalam berada di atas tiang salib dari 12 hingga 3 petang. Bermakna beliau hanya berada di atas tiang salib selama 3 jam sahaja. Sebab itulah Pilatus merasa heran atas laporan bahwa Isa Al-Masih alaihissalam sudah mati. Dengan ketentuan dari Allah SWT, seorang yang bernama Yusuf dari Arimatia adalah anggota majlis yang mengadili Isa Al-Masih alaihissalam, dan dia tidak bersetuju dengan hukuman yang dijatuhkan ke atas Isa Al-Masih alaihissalam seperti yang dijelaskan dalam Lukas bab 23 ayat 50-51. Adalah seorang yang bernama Yusuf. Ia anggota majlis besar dan seseorang yang baik lagi benar. Ia tidak setuju dengan keputusan dan tindakan majlis itu. Pilatus telah memberikan arahan supaya jasad Isa Al-Masih alaihissalam diserahkan pada Yusuf dari Arimatia seperti mana dalam Matius bab 27 ayat 58. Ia pergi menghadap Pilatus dan meminta mayat Yesus. Pilatus memerintahkan untuk menyerahkannya kepadanya. Yusuf dari Arimatia pun mengambil jasad Isa alaihissalam untuk diuruskan, dan seorang lagi pengikut bernama Nikodemus telah membawa bersama lebih kurang 30 kilo 50 kati campuran minyak mur dan gaharu. Campuran ini merupakan bahan perubatan yang mampu menghentikan pengaliran darah
serta mengelakkan luka dari dijangkiti kuman, hingga hari ini masih diamalkan dan dikenali sebagai marhame Isa, seperti yang dijelaskan dalam Yahya bab 19 ayat 39. Juga Nikodemus datang ke situ. Dialah yang mula-mula datang waktu malam kepada Yesus yang membawa campuran minyak mur dengan minyak gaharu, kira-kira 50 kati beratnya. Sesuai dengan tanda Nabi Yunus alaihissalam yang ditelan oleh ikan dalam keadaan hidup dan keluar dari perut ikan juga dalam keadaan hidup selepas 3 hari, Isa Al-Masih alaihissalam juga dimasukkan dalam perut bumi oleh pengikut-pengikutnya dalam keadaan hidup dan keluar dari perut bumi juga masih dalam keadaan hidup. Selepas 3 hari, Isa Al-Masih alaihissalam sedar dari keadaan pingsan, bertenaga semula, dan luka-luka yang dialami dengan izin Allah SWT sembuh secukupnya. Maka beliau pun pergi ke Galilea dalam keadaan menyamarkan diri. Perjalanan Isa Al-Masih alaihissalam diterangkan dalam Markus bab 16 ayat 7. Tetapi sekarang pergilah, katakanlah kepada murid-muridnya dan kepada Petrus, ia mendahului kamu ke Galilea. Di sana kamu akan melihat dia seperti yang sudah dikatakannya kepada kamu. Dalam Lukas bab 24 ayat 15 dijelaskan pula, ketika mereka sedang bercakap-cakap dan bertukar fikiran, datanglah Yesus sendiri mendekati mereka, lalu berjalan bersama-sama dengan mereka. Akhirnya Isa Al-Masih alaihissalam berjumpa dengan murid-muridnya ketika mereka sedang makan, dan apabila melihat Isa Al-Masih alaihissalam, mereka menyangka hantu. Isa Al-Masih alaihissalam meyakinkan mereka bahwa dialah Isa Al-Masih alaihissalam yang sebenarnya, sambil menunjukkan kesan luka di tangan dan kakinya. Hal ini diterangkan dalam Lukas bab 24 ayat 37 hingga 40. Mereka terkejut dan takut dan menyangka bahwa mereka melihat hantu. Akan tetapi ia berkata kepada mereka, mengapa kamu terkejut? Dan apa sebabnya timbul keraguan-raguan di dalam hati kamu? Lihatlah tanganku dan kakiku, aku sendirilah ini. Rabalah aku dan lihatlah, karena hantu tidak ada daging dan tulangnya seperti yang kamu lihat ada padaku. Disebabkan Isa Al-Masih alaihissalam adalah manusia biasa, maka dia merasa lapar dan bertanyakan kepada murid-muridnya jika ada makanan seperti mana diceritakan dalam Lukas bab 24 ayat 41-43. Dan ketika mereka belum percaya kerana girangnya dan masih heran, berkatalah ia kepada mereka, adakah padamu makanan di sini? Lalu mereka memberikan kepadanya sepotong ikan goreng. Ia mengambilnya dan memakannya di depan mata mereka. Tidak dapat menafikan lagi bahwa Isa Al-Masih alaihissalam tidak naik ke surga atau langit. Beliau telah sedar dari keadaan pingsan dan akhirnya bertemu semula dengan murid-muridnya. Kesan luka masih terdapat pada tubuhnya dan wujudnya sebagai manusia biasa juga dibuktikan dengan keperluannya kepada makanan. Dari kitab Injil dapat diketahui bahwa Isa Al-Masih alaihissalam selepas terselamat dari penyaliban tetap berada dalam kebimbangan, ditangkap semula oleh orang-orang Yahudi. Oleh itu Isa Al-Masih alaihissalam menyamar sehingga murid-muridnya sendiri tidak mengenalinya. Lukas bab 24 ayat 13 hingga 16. Pada hari itu juga 2 orang dari murid-murid Yesus pergi ke sebuah kampung 7 batu jauhnya dari Jerusalem, dan mereka bercakap-cakap tentang segala sesuatu yang telah terjadi. Ketika mereka sedang bercakap-cakap dan bertukar fikiran, datanglah Yesus sendiri mendekati mereka, lalu berjalan bersama-sama dengan mereka. Tetapi ada sesuatu yang menghalangi mata mereka sehingga mereka tidak dapat mengenali dia. Demikian juga seorang pengikut Isa Al-Masih alaihissalam bernama Maria Magdalena tidak mengenalinya. Yohanes bab 20 ayat 14-15. Sesudah berkata demikian, ia menoleh ke belakang dan melihat Yesus berdiri di situ, tetapi ia tidak tahu bahwa itu adalah Yesus. Kata Yesus kepadanya, "Ibu, mengapa engkau menangis? Siapakah yang engkau cari?" Maria menyangka orang itu adalah penunggu laman, lalu berkata kepadanya, "Tuan, jikalau Tuan yang mengambil dia, katakanlah kepadaku di mana Tuan meletakkan dia, supaya aku dapat mengambilnya." Pada masa yang sama juga, untuk mengelakkan dirinya dikenali, Isa Al-Masih alaihissalam tidak menetap satu tempat, dan oleh sebab itu beliau mengambil keputusan untuk pergi ke satu tempat yang bernama Galilea, 70 batu dari Jerusalem.
Matius bab 28 ayat 10. Maka kata Yesus kepada mereka, "Jangan takut, pergi dan katakanlah kepada saudara-saudaraku, supaya mereka pergi ke Galilea dan di sanalah mereka akan melihat aku." Kemudian terbuktilah Isa Al-Masih alaihissalam telah bertemu dengan murid-muridnya. Yohanes bab 20 ayat 26. 8 hari kemudian murid-murid Yesus berada kembali dalam rumah itu dan Thomas bersama-sama dengan mereka. Sementara pintu-pintu terkunci, Yesus datang dan ia berdiri di tengah-tengah mereka dan berkata, "Damai sejahtera bagi kamu." Demikian senario Isa Al-Masih alaihissalam dalam meneruskan kehidupan selepas peristiwa penyalibannya dan menyamarkan diri pergi jauh ke tempat lain dan berjumpa dengan murid-muridnya secara rahsia. Selepas peristiwa penyaliban, bukti-bukti jelas menunjukkan Isa Al-Masih alaihissalam bergerak ke sebelah timur mencari domba-domba yang hilang di kalangan Bani Israel. Dalam kitab Injil Matius bab 2 ayat 2 dikatakan bahawa bintang yang menjadi tanda lahirnya Isa Al-Masih alaihissalam dapat dilihat dari sebelah timur dan bintang tersebut terletak di sebelah barat, iaitu tempat kelahiran Isa Al-Masih alaihissalam, yakni Nazaret. Hanya kepada umat Israel lah tanda ini diperlihatkan kerana Nabi yang bakal diutus adalah untuk mereka. Fenomena ini menunjukkan bahawa bintang sebagai tanda kelahiran seorang Nabi Israel diperlihatkan oleh Allah SWT kepada bangsa-bangsa Israel yang berada nun jauh negeri-negeri sebelah timur. Dari kitab-kitab sejarah Islam, antara lain menukilkan kisah-kisah bangsa Israel di negeri-negeri sebelah timur. Dalam kitab Tabqat Nasri menceritakan penaklukan Afghanistan oleh Genghis Khan, dan dalam kitab ini diselitkan sebuah kisah bahawa pada zaman dinasti Shabnisi terdapat suatu kaum yang disebut Bani Israel. Sebahagian daripada mereka adalah saudagar. Orang-orang ini pada tahun 622 Masihi, iaitu sezaman dengan Rasulullah SAW, mereka menetap di kawasan Herat. Seorang sahabat bernama Khalid ibn Walid radhiyallahu ta'ala anhu berkunjung ke sana, menemui mereka dan menyuruh mereka kepada Islam. 5 atau 6 kepala suku mereka mengikuti Khalid ibn Walid radhiyallahu ta'ala anhu menemui Rasulullah SAW. Salah seorang daripada kepala suku tersebut bernama Qais. Rasulullah SAW memberi nama baru kepada Qais, iaitu Abdul Rashid, dan memberikan nama julukan dengan nama dari Ibrani, iaitu Fatan. Suku-suku ini akhirnya menerima Islam dan ikut serta bertempur bersama Rasulullah SAW. Dalam kitab Majma'ul Ansab, Mullah Khudadad menulis bahawa putra sulung Yakub adalah Yahuda, putra Yahuda adalah Usrak, putra Usrak adalah Aknur, putra Aknur adalah Ma'alib, putra Ma'alib adalah Paralai, putra Parlai adalah Qais, putra Qais adalah Talut, putra Talut adalah Armia, dan putra Amria adalah Afgan, dan anak keturunannya adalah bangsa Afgan. Afgan hidup sezaman dengan Nebukadnezar. Generasi keturunan ke-34 dari Afgan barulah lahir Qais yang hidup sezaman dengan Rasulullah SAW, yang kemudian memeluk Islam. Sila rujuk buku A Nature of a Visit to Ghazni, Kabul and Afghanistan by G.T. Vigny, 1840. Dalam kitab sejarah Makhzan-e-Afghani oleh Khwaza Nikmatullah Herati yang ditulis pada tahun 1018 Hijrah, diterjemahkan oleh Profesor Bernard Doran dari Carquois University terbitan London tahun 1836, dapat diketahui bahawa bangsa Afgan bernenek moyang kepada Israel, iaitu kepada Raja Talut, Sol, dari putranya Armia. Ditulis pula bahawa Nebukadnezar telah membuang bangsa Bani Israel ini ke kawasan pergunungan di Gaur, Ghazni, Kabul, Kandar, dan Kohfirus. Sebuah kitab yang tulis lebih dari 10 abad yang lalu berjudul Ikmaluddin oleh Sheikh Al-Said Sadiq, wafat pada tahun 962 Masihi di Khurasan, halaman 359, tertulis, Nabi Yusuf Asab, Yesus
telah banyak mengunjungi berbagai negeri hingga ia sampai negeri ini yang namanya Kashmir. Ia tetap tinggal di sini hingga ia wafat. Ia telah meninggalkan tubuh kasarnya dan ruhnya berangkat kepada nur. Sebelum ia wafat, ia telah memanggil seorang muridnya bernama Yabid Thomas yang selalu menghikmati dan mengikutinya. Ia berwasiat kepadanya seperti ini, "Saya hampir akan meninggalkan dunia ini dan saya akan diangkat ke alam baka. Jagalah apa-apa kewajipanmu, jangan tergelincir daripada hak dan kerjakan ibadah." Ia menyuruh murid itu membuat sebuah rumahan di atas kuburannya. Sesudah selesai berkata, lalu ia berbaling kepalanya ke arah maghrib, barat, dan mukanya ke arah masyrik, timur. Kemudian barulah nafasnya yang penghabisan dihembuskan. Dalam kitab sejarah Raudatus Safa, sebuah kitab klasik dalam dunia Islam, ceritakan bahwa Isa Al-Masih alaihissalam pergi menuju Nasebain atau Nisibis untuk bertablik. Nisibis adalah satu tempat yang terletak dalam perjalanan di antara utara Irak dan Syria. Akhirnya Raja Nasebain berserta tenteranya beriman kepada Isa Al-Masih alaihissalam. Dari Nisibis, beliau melanjutkan pengembaraan melintasi wilayah Babylon, Irak, Sungai Euphrat, terus menuju Persia, Iran. Dalam sejarah ada sepucuk surat yang terkenal yang disebut Creed of Eusebius yang diterjemahkan oleh Hammer pada tahun 1650. Surat itu mengandungi undangan Raja Abgerus kepada Isa Al-Masih alaihissalam ke istananya dan sekarang Sungai Euphrat. Hal ini membuktikan bahwa Isa Al-Masih alaihissalam telah melintasi Sungai Euphrat menuju Media, Persia, Iran, dan seterusnya memasuki wilayah Afghanistan, di mana beliau telah berjaya menemui suku-suku Bani Israel yang hilang. Akhir bahagian 3. Ya Rabb hai tera ihsan, मैं तेरे दर पे कुर्बान, तूने दिया है ईमान, तो हर